Luckin Central Property Berhad melalui Wakaf An-Nur Corporation Berhad, sebuah entiti yang ditubuhkan oleh Johor Corporation dan dilantik sebagai Nazir Khas oleh Majlis Agama Islam Negeri Johor, telah melancarkan Wakaf Saham Luckin Central untuk membiayai pembangunan naik taraf dan baik pulih bangunan terminal pengangkutan dan pasar awam Luckin Central, pembelian tanah dan pembinaan tempat letak kereta bertingkat di Luckin Johor Bahru Johor. Sebagai salah sebuah terminal pengangkutan terbesar di negara ini, ia dikunjungi hampir 26,000 orang setiap hari atau 9 juta orang pengunjung setahun yang mendapat khidmat pengangkutan ke destinasi seluruh semenanjung Malaysia, Singapura dan Hatyai. Atas usaha serta niat murni tanggungjawab korporatnya, Johor Corporation sebagai sebuah konglomerat kerajaan negeri Johor telah terlebih dahulu mewakafkan sebahagian saham miliknya, termasuklah Luckin Central Property Berhad, kepada Wakaf An-Nur Corporation Berhad. Kini, peluang terbuka kepada semua untuk berwakaf melalui Wakaf Saham Luckin Central. Tibalah giliran kita pula untuk sama-sama menyumbang kepada perbelanjaan naik taraf dan baik pulih bangunan terminal pengangkutan dan pasar awam Luckin Central, pembelian tanah untuk pembinaan tempat letak kereta bertingkat di Luckin Johor Bahru Johor yang melibatkan kos keseluruhan berjumlah RM85 juta. Ini boleh dilaksanakan dengan melanggan saham baru Luckin Central Property Berhad pada nilai minima RM100 dengan nilai gandaan seterusnya sebanyak RM10. Kemudiannya, saham tersebut akan diwakafkan kepada Wakaf An-Nur Corporation Berhad melalui hujah wakaf. Setiap pewakaf layak mendapat potongan cukai. Langganilah saham melalui Maybank To You, mesin deposit tunai Maybank, JomPay dan potongan gaji melalui Angkasa. Saya masih ingat dulu ketika ayah saya meniaga kecil-kecilan di Pasar Lama. Saya yang mewarisi peniagaan ayah saya sejak tahun 1974. Kami pindah ke sini tahun 1995. Alhamdulillah, besar manfaatnya jika tempat ni boleh naik taraf untuk kebaikan semua pihak. Saya surat lama meniaga sini. Biasalah, meniaga turun alat naik. Banyak terima kasih bagi peluang meniaga di sini. Saya kalau balik kampung, macam inilah dengan anak-anak. Kadang-kadang berebut nak beli tiket. Saya harap akan ada sistem tiket yang lebih teratur. Kawasan di sini semakin hari semakin sesak. Kadang-kadang susah nak ambil dan turunkan penumpang. Sangat baik kalau ada parking tambahan. Saya berharap agar asnaf-asnaf diberi peluang untuk mencari rezeki. Perolehan dari Wakaf Saham Luckin Central akan digunakan untuk membiayai naik taraf dan pengubahsuaian pasar awam. Bazar dan pembesaran lot-lot kedai. Naik taraf dan baik pulih terminal pengangkutan. Serta pembelian tanah untuk pembinaan ruang tempat letak kereta bertingkat bagi keselesaan peniaga dan pengunjung. Sebahagian besar dividen yang diperolehi daripada pewakafan ini akan digunakan untuk tujuan amal bagi manfaat penyewa Luckin Central dan masyarakat keseluruhannya secara berterusan. Berwakaf ini bukan saja eksklusif untuk orang-orang Islam. Malah sekarang dibuka peluang tuan-puan untuk berwakaf kepada yang bukan Islam juga. Atas nama tuan-puan ini sebagai satu sumbangan khidmat sosial. Wakaf adalah merupakan sedekah jariah yang mempunyai keistimewaan
kelebihan dan keajaiban yang terlalu banyak. Pahala dan ganjaran mereka yang terlibat dengan sedekah jariah ini berpanjangan dan akan berterusan. Wakaf saham merupakan salah satu tanggungjawab sosial korporat yang terbaik untuk sektor korporat melaksanakan tanggungjawab mereka terhadap masyarakat. Ia memberi kesan positif dan produktif ke atas kebajikan dan kesejahteraan sosial selain mendapat insentif potongan cukai sebanyak 10%. Tanggungjawab sosial korporat bukan sekadar memberikan sumbangan kepada badan-badan kebajikan dan sosial, tetapi mampu menyumbang kepada keberkatan perniagaan berpanjangan. Kita boleh melakukannya melalui Wakaf Saham Larkin Central. Ayo bersama mewakaf, kerana setiap wakaf menjana kebaikan. Setiap wakaf menjana kebaikan.